Baik, kita bertemu untuk topik yang ketiga dalam uh, modul ini. Yang topik ini menceritakan tentang pemberian nafkah iddah. nafkah yang tertakluk ketika tempoh iddah. Nafkah iddah adalah wajib bagi mereka yang diseraikan dengan talak Ta raja'i. Dalam tempoh ini, suami wajib menyediakan nafkah kepada isterinya seperti tempat tinggal, makan dan minum pakaian dan lain-lain yang sama seperti mana yang diberikan dalam tempoh perkahwinan. Kalau kita tahu, dalam iddah talak satu, talak raja'i, talak satu dan talak dua, dalam tempoh ini, isteri masih wajib duduk dalam rumah suami. Suami masih wajib memberikan nafkah, tempat tinggal, makan, pakai kepada isteri. Sebab apa? Sebab perkahwinan masih lagi berlangsung. Err... Uh, suami itu boleh merujuk sekiranya pada bila-bila masa. Dan sebab itu, nafkah itu masih wajib diberikan. Ya. <tuh> Baik. Ini kerana sebahagian ikatan pernikahan masih wujud dalam dalam tempoh iddah talak raj'i dan isteri tersebut masih berada di bawah tanggungjawab suaminya. Sebab itu, masih wajib diberikan nafkah ketika iddah talak raj'i. Nah, Maksudnya buktinya apa? Suami berhak pada bila-bila masa untuk merujuk isterinya dalam tempoh iddah dan suami tidak boleh mengeluarkan isterinya daripada rumah. Hal ini bersebandukan firman Allah Subhanahu wa taala, "Askinuhunna min haythu sakatum min wujudikum wa la tudarruhunna litubayyiqu 'alayhin." Allah berfirman, tempatkanlah perempuan-perempuan nah, dalam tempoh iddah mereka itu di tempat tinggal kamu jangan keluar kamu daripada rumah. Ha, mengikut kemampuan. Dan janganlah kamu memudaratkan mereka untuk menyusahkan mereka. Ha, ini amaran Allah Subhanahu Wa Taala kepada para suami. Ha, walaupun dalam tempoh iddah tak boleh kita nak keluarkan isteri. Isteri sendiri duduk dalam rumah pada tempoh iddah. Mudah-mudahan dengan adanya isteri dalam rumah itu dalam tempoh iddah suami dan isteri tadi dia ada hati untuk berbaik semula. Uh, itu antara hikmah dia kan? Uh, dalam ayat uh, talak raja'i sebelah kaki daripada ada di luar sebelah kaki masih dalam perkahwinan kan uh, sebelah kaki masih dalam perkahwinan bila-bila masa balik perkahwinan tadi boleh bercantum semula kan uh, kalau dah lebih habis tempoh idah dah habis barulah seri-seri uh, keluar daripada rumah maka tak nafkah pun dah tak perlu diberikan <tuh> Baik. Ada pun nafkah indah bagi talak bain Talak bain ni talak tiga lah uh, Ataupun talak uh, Talak disebabkan fasah uh, Yang mana tidak boleh dirujuk di semula uh, Talak yang tidak boleh dirujuk semula lah talak bain ni Bagi talak bain tidak ada nafkah indah uh, Bagi wanita dalam ketika mana tak nak bain. Sebab apa? Sebab ikatan pernikahan telah pun terputus sepenuhnya. Dulu tak nak bain, jadi tak ada lah. Dengan lah. Bila ikatan dah terputus sepenuhnya, maka isteri tadi kena keluar daripada rumah. Isteri keluar rumah, maka nafkah pun tidak ada lah. Dah dua-dua kaki duduk di luar. Bila dua-dua kaki duduk di luar, tak ada hubungan lagi antara suami dan isteri tadi. Bila tidak ada hubungan, maka tidak ada tanggungjawab untuk memberikan nafkah kepada isteri dia. Namun begitu, ada, -ada pengecualian dia. Jika isteri itu mengandung, maka suami pada ketika itu bertanggungjawab memberikan nafkah indah kepada bekas isterinya sampailah dia melahirkan anak. Uh, itu dia punya apa ni pengecualian lah. Uh, kalau isteri itu mengandung dan isteri itu ditalakkan dengan talak ba'id, dia tak boleh rujuk dah kan uh, walaupun dia rujuk tapi tetap juga kena bagi nafkah sepanjang tempoh kehamilan sampai dia melahirkan. Anak. Sebab apa? Nafkah itu adalah untuk anak itu tadi. Kan? Uh, nafkah, nak pastikan isteri bekas isteri dia itu dapat menjaga kandungan dia dengan baik, dapat makan makanan yang baik dan dapat uh, pakaian yang untuk melindungi dia dengan, dengan pakaian yang baik, maka menjadi tanggungjawab uh, si ayah tadi untuk menjaga kemaslahatan anaknya dia berada dalam kandungan bekas isterinya itu tadi. Dan Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wa in kunna ulati haml fa anfiqu 'alayhin hatta yadh'na hamlahunna." Dan jika perempuan-perempuan yang diceraikan itu mengandung, maka bagilah, maka berikanlah kepada mereka nafkah, eh? hinggalah mereka melahirkan kandungannya surah talaq ayat yang ke-6. Jadi, kalau kata mengandung, tak kira ta'ala ba'in ka, ta'ala raja'i ka, nafkah wadi Sampai habis dah. Nah, Kalau tak mengandung saja. kalau tak mengandung saja, ta'ala raja'i dapat nafkah. Ta'ala ba'in tak boleh dapat lah. Tak dapat dah Nah, itu. kena faham itulah. Kemudian, <coughs> nafkah kematian suami. Uh, nafkah kematian suami ataupun kahwinannya fasid ataupun syubhah. Kan? Uh, maka nafkah ketika uh, nafkah aidah ketika kematian suami tidak ada lagi nafkah. So, suami dah meninggal lah. Kan? Uh, jadi uh, isteri tadi dia mendapat hak faraid. Ah uh, bila faraid oh, tak ada lah. Apa nafkah tak ada lah. Kan? Uh, ketika itu nafkah bagi isteri dalam apa ni aidah kematian suami iddah perkahwinan yang fasid aidah di waktu hari ni tidak ada nafkah uh, tidak ada nafkah yeah? ya uh, tidak nafkah itu dah wajib kepada isteri isteri mendapat bahagian dari faraid bagi kes kematian suami uh, kalau suami itu dapatlah sepenuhnya nafkah dia daripada apa ni faraid harta suami ni uh, kan Adapun bagi kes kematian apa perkahwinan fasid atau syubhah maka bila kata perkahwinan itu fasid. atau syubhah tak sah kan perkahwinan itu telah menjadi tidak sah sudah tidak sah tidak ada hubungan antara lelaki dan perempuan ha, yang mana kita sebut tadi antara sebab tanggungjawab nafkah itu sebab perkahwinan tapi bila perkahwinan itu terbatal maka tidak ada lagi tanggungjawab nafkah ha, no? sebab tidak ada sebab musabab dia tak ada. Kan? Jadi nah, nafkah tu dia main daripada sebab. Sebab apa? Kawinan ke? Sebab keluargaan ke? Nasab ke? Sebab apa ni pemilikan hamba ke? Nah, tidak ada salah satu daripada sebab ni maka tidak adalah nafkah. Ha? Nah, So, bagi kes kawinan fasid ataupun syubah sebab, sebab ke, kewajipan tidak sabit kepada suami. Sudah so, nafkah wanita dikembalikan kepada ayah dia. Ayah wanita dari itulah. Kemudian hak mut'ah ini mut ah dijelaskan dalam indekmen Keluarga Undang-Undang Keluarga Islam Negeri Pulau Pinang 2004 seperti berikut. Selain dari haknya untuk memohon nafkah seorang perempuan yang telah diceraikan tanpa sebab boleh menuntut uh, oleh suaminya uh, tanpa sebab yang patut oleh suaminya boleh memohon mut'ah atau pemberian sagu hati kepada mahkamah. Dan mahkamah boleh selepas itu mendengar pihak-pihak itu dan apabila berpenguasa bahawa perempuan itu telah diceraikan tanpa sebab yang patut memerintahkan suatu membayar jumlah wang yang wajar dan patut mengikut hukum syarak. Jadi mut'ah di sini, ini bukan mut'ah syi'ah. Ini mut'ah hadiah uh, daripada bekas suami. Ataupun kita boleh kita, sebut kita, kita, kita sebagai sagu hati. Uh, sebab apa mendapat hadiah Azmul Sagu Hati ni? Sebab isteri tadi diceraikan dengan alasan yang tak patut. Tiba-tiba suami dah cerai. Tak ada apa pun dia kena cerai. Uh, itu cerai tanpa sebab yang patut. Suami yang curang, suami yang ceraikan isteri dah. Uh, itu juga tanpa sebab yang patut. Jadi isteri itu tak ada buat apa -apa, apa apa Tapi diceraikan. Uh, masalah tu daripada suami. Suami yang ceraikan. Jadi isteri tadi boleh menuntut pada mahkamah. Dan bahawa dia telah diceraikan tanpa sebab yang betul. Saya tak nak buat apa-apa pun. Saya setia lah. Saya duk tunggu dia. Saya setia duk layan dia apa semua. Itu pasal saya kena cerai. Nah, maka mahkamah ketika itu boleh memerintahkan suami ni membayar mut'ah. Nah, kan? Berapa nak kena bayar itu, itu adalah budi bicara mahkamah. Dan hakim yang akan menentukan budi bicara hakim lah. Berapa mut'ah perlu diberikan kepada bekas isterinya tadi yang telah diceraikan tanpa sebab yang betul. di samping nafkah, nafkah pun dapat. Kan? Uh, Muta'ah ni pun dapat juga. Ha? Ha? itu hak-hak wanita lah. Yang, yang Islam jaga. Huh? Ha? jadi, kita selesai apa ni modul yang kelima ini insyaallah mudah-mudahan Allah berikan kebaikan kepada kita semua والله اعلم اراكم بالخير السلام عليكم ورحمه الله وبركاته